Tafsir Al-Azhar, karya Profesor Dr. Hamka, ayat 121 hingga ayat 129. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh ghadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maq'ida lil qital. Wallahu sami'un 'alim. Ayat 121. Dan ingatlah, tatkala engkau keluar dari ahlimu pagi-pagi, menyiapkan tempat-tempat kedudukan untuk berperang bagi orang-orang beriman, Allah mendengar lagi mengetahui. إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل Ayat 122. Ingatlah, tatkala dua golongan antara kamu hampir sama lemah, Allah menjadi pelindung mereka keduanya, dan kepada Allah lah bertawakal orang-orang yang beriman. وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ فَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Ayat 123. Sesungguhnya Allah telah menolong kamu di Badar, padahal kamu waktu itu lemah, dan takwalah kepada Allah supaya kamu berterima kasih. إِذْ تَقُولُ لِلْمُؤْمِنِينَ أَلَنْ يَكْفِيَكُمْ أَنْ يُمِدَّكُمْ رَبُّكُمْ بِثَلَاثَةِ آلَافٍ مِنَ الْمَلَائِكَةِ مُنْزَلِينَ. Ayat 124. Ingatlah, tatkala engkau berkata kepada orang-orang yang beriman itu, tidakkah cukup bagi kamu bahawa Tuhan kamu akan membantu kamu dengan 3,000 malaikat yang diturunkan. بَلَى إِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا وَيَأْتُوكُم مِّن فَوْرِهِمْ هَٰذَا يُمْدِدْكُمْ رَبُّكُم بِخَمْسَةِ آلَافٍ مِّنَ الْمَلَائِكَةِ مُسَوِّمِينَ. Ayat 125. Sungguh, jika kamu bersabar dan bertakwa, walaupun mereka itu datang kepada kamu segera sekarang ini juga, Tuhan kamu akan membantu kamu dengan 5,000 malaikat dalam keadaan menyerbu. وَمَا جَعَلَهُ اللَّهُ إِلَّا بُشْرَىٰ لَكُمْ وَلِتَطْمَئِنَّ قُلُوبُكُم بِهِ
Ayat 126. Tidaklah Allah menjadikan yang demikian itu melainkan sebagai berita gembira bagi kamu, supaya tenteramlah hati kamu kerananya, dan tidaklah ada kemenangan melainkan dari sisi Allah yang maha gagah lagi bijaksana. ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين. Ayat 127. Kerana dia hendak memotong sebahagian dari orang-orang yang kafir itu dan hendak mendukacitakan mereka, maka pulanglah mereka dalam keadaan hampa. ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون. Ayat 128. Tidaklah suatu jua pun hak bagimu apakah Allah menerima taubat mereka ataupun dia hendak mengazabkan mereka. Lantaran mereka itu adalah orang-orang yang zalim. ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. والله غفور رحيم. Ayat 129. Kepunyaan Allah lah segala yang ada di seluruh langit dan bumi. Dia ampuni siapa yang dia kehendaki dan dia seksa siapa yang dia kehendaki. Dan Allah adalah maha pengampun lagi penyayang. Perbandingan antara kekalahan di perang Uhud dan kemenangan di perang Badar. Pada ayat yang lalu telah ditekankan oleh Tuhan bahawasanya begitupun hebatnya tipu daya yang telah diatur musuh, tidaklah itu akan mencelakakan kamu, wahai orang yang beriman, asal dua syarat tetap kamu pegang teguh, iaitu sabar dan takwa. Dalam sabar itu tentu termasuk disiplin taat kepada pimpinan, dan dalam takwa tentu termasuk teguh dan tekun beribadat pada Tuhan. Kalau keduanya itu tidak kamu lepaskan, maka jangan kamu pusingkan siasat musuh itu, sebab Tuhan telah mengepung dan mengelilingi mereka dengan siasat Tuhan sendiri pula. Tetapi kalau sabar dan takwa itu pernah terlepas dari sikap hidup dan hatimu, janganlah menyesal jika siasat musuh itu berhasil juga sekali-sekali. Kerana itu adalah kerana lengah dan kelalaian kamu sendiri. Ini disuruh kembali kepada Nabi SAW untuk umatnya. Gunanya ialah memperingatkan bagaimana pentingnya sabar dan takwa itu dalam menghadapi musuh. Hal ini terjadi dalam peperangan Uhud, dan duduk asalnya adalah begini. Setelah kaum musyrikin Quraisy mendapat kekalahan yang sangat besar dalam peperangan Badar yang terkenal itu, dan banyak pemuka mereka yang penting tewas di sana, timbullah dalam hati mereka dendam yang besar, keinginan berkobar-kobar hendak menuntut balas. Untuk itu, dan mulai saat itu, pimpinan kaum Quraisy menentang
Nabi SAW diserahkan kepada Abu Sufyan. Nama saja pun hebat, iaitu si Sakar, iaitu Helang Raja Wali, anak Sihab, si perang. Abu Sufyan bersumpah bahawa tidak akan mandi junub selama-lamanya sesudah bersetubuh dengan isterinya sebelum dendam di Badar dapat ditebus. Untuk maksud menyerang Madinah dengan kekuatan besar, terlebih dahulu Abu Sufyan pernah memimpin sendiri 100 orang datang dengan sangat rahsia ke perkampungan Yahudi Bani Nadir, meminta supaya kaum Yahudi itu sudi membantunya. Tetapi mata-mata Nabi SAW segera mengetahui kedatangan mereka. Maka sebelum pertemuan terlaksana, mereka telah dapat dikejar dan diusir. Mereka segera lari pulang ke Mekah, sehingga berceceranlah barang-barang perbekalan mereka di satu tempat bernama Suik, menjadi ganimah empuk bagi kaum muslimin. Sesampai di Mekah, dari petualangan 100 orang itu, Abu Sufyan langsung mengarahkan tenaga kaum Quraisy untuk menyerang Madinah. Mereka ajak juga 2 kabilah sekutu mereka, iaitu Kinanah dan Tihanah, sehingga tidak kurang lebih angkatan perang itu dari 3,000 orang banyaknya. Untuk membangkitkan semangat perang, dibawa juga perempuan-perempuan. Antaranya ialah Hindun binti Utbah sendiri, iaitu isteri Abu Sufyan yang sangat berdendam sebab banyak keluarganya yang mati di Badar. Di samping itu dibawa juga seorang budak yang bernama Wahsy, si liar, budak bangsa Habsyi, kepunyaan Jubair bin Mut'im. Dia diberi janji oleh Jubair, kalau dia dapat membunuh Hamzah bin Abu Talib, paman Rasulullah, dia akan langsung dimerdekakan. Mereka juga membawa genderang-genderang perang untuk ditubuh dan dinyanyikan oleh perempuan-perempuan untuk membangkitkan semangat juang. Mereka telah siap hendak menyerbu kota Madinah. Islam hendak diserbu di dalam tempat tumbuhnya sendiri. Setelah berita itu sampai kepada Rasulullah SAW, langsunglah beliau memanggil seluruh sahabat, Muhajirin dan Ansar, bersidang untuk bermesyuarat bagaimana cara menghadapi musuh yang telah datang nak menyerbu kota Madinah itu. Angkatan-angkatan muda berpendapat lebih baik musuh itu dihadang di luar kota. Abdullah bin Ubay sendiri yang sudah sewajarnya dibawa bermesyuarat sebab dia penduduk terkemuka kota Madinah, mengemukakan pendapat bahawa lebih baik bertahan di dalam kota saja. Sedang Rasulullah SAW mengeluarkan pendapat bersamaan dengan pendapat Abdullah bin Ubay itu. Tetapi Rasulullah SAW mengerti latar belakang kedua pendapat yang berbeza itu. Pemuda-pemuda itu berkeras mengusulkan biar menyerbu keluar kota didorong oleh semangat jihad yang berkubaran. Sedang pendapat Abdullah bin Ubay, meskipun sama dengan pendapat Nabi, tidaklah dipercayai kejujurannya. Kalau musuh masuk, belum tentu Abdullah bin Ubay dengan pengikut-pengikutnya akan bertahan dengan setia. Setelah mengimbangi antara kedua pendapat itu, akhirnya Rasulullah mengambil keputusan menurut suara terbanyak, iaitu bukan bertahan di dalam kota, tapi menyambut musuh di luar kota. Beliau telah melakukan perintah Tuhan yang kelak akan tersebut juga dalam surah ini, iaitu ayat 159. Ajak bermesyuarat, maka apabila tekadmu telah dibuat, ya, bertawakallah kepada Allah dan hilanglah segala keraguan. Cara bermesyuarat seperti ini masih saja tetap dilakukan oleh jeneral-jeneral yang ahli di dalam peperangan yang besar-besar. Dia dengar segala usul dan keterangan, lalu panglima mengambil keputusan. Setelah keputusan itu diambil,
menyerang dan menangkis musuh luar kota, beliau lekatkan alat pakaian perang beliau, ketopong perisai, pedang dan tombaknya. Beliau telah siap. Bermesyuarat tidak ada lagi. Tetapi beberapa sahabat tertua yang berpengalaman mengambil kesempatan memberi beberapa keterangan kepada pemuda-pemuda yang bersemangat itu, bahawa pendapat Rasulullah SAW yang benar. Musuh yang kabarnya tidak kurang dari 3,000 orang, banyaknya itu hanya dapat ditangkis dengan pertahanan kota yang kuat sampai mereka tidak berdaya lagi. Taktik perang dalam hal ini yang lebih baik ialah bertahan, defensif. Lalu pemuda-pemuda itu menjadi ragu kembali kepada usul mereka sendiri yang telah dijadikan keputusan itu dan mau tunduk pada pendapat Rasulullah SAW yang semula. Biar bertahan saja, jangan menyerbu. Lalu seorang di antara mereka memberanikan diri menghadap Rasulullah SAW menyampaikan bahawa mereka sekarang telah surut dari pendapat semula dan sudi menuruti pendapat Rasulullah yang pertama. Mendengar usul itu, Rasulullah SAW marah lalu berkata, pantang bagi seorang Rasul apabila pakaian perangnya telah lekat ke badannya akan membukakannya kembali sebelum Allah menentukan siapa yang akan menang, dia atau musuhnya. Kalau keputusan sudah diambil, tidak boleh ragu lagi. Lalu semuanya terdiam dan duduk. Dan pagi-paginya Rasulullah SAW keluar dari rumahnya lalu menyusulkan tentera beliau. Mujahidin yang gagah perkasa itu yang masih saja menggerutu ialah Abdullah bin Ubay. Beliau menyusun tentera pagi-pagi itulah yang diperingatkan pada ayat 121 ini. Dan ingatlah, tatkala engkau keluar dari ahlimu pagi-pagi, menyiapkan tempat-tempat kedudukan untuk berperang bagi orang-orang yang beriman, Allah mendengar lalu mengetahui. Ayat 121. Pada hari Sabtu pagi-pagi benar 15 Syawal tahun ketiga Hijrah, Rasulullah SAW telah memimpin 1,000 orang tentera Islam menuju Uhud. Tempat itulah yang beliau pilih menjadi Makhada Lil-Khittali, iaitu tempat-tempat kedudukan untuk berperang. Artinya tempat yang beliau pandang sangat strategik, baik untuk menangkis serangan ataupun sebagai pengkalan untuk menyerbu. Dengan kisah yang pendek ini, terbayanglah bagi kita betapa Rasulullah SAW sebagai kepala perang. Terlebih dahulu rupanya beliau telah mengetahui betapa pentingnya Bukit Uhud itu dalam taktik dan teknik perang. Asal saja tentera yang berada di bawah perintah beliau taat memegang disiplin. Dari lereng Bukit Uhud yang tidak berapa tinggi, dengan alat-alat yang sederhana pada zaman itu, dapat diketahui dari mana datangnya musuh dan bagaimana gerak-geri mereka. Dan sejemput kata maka ida likitali, kita umat Muhammad diberi isyarat betapa pentingnya dan wajibnya mengatur siasat perang strategik, taktik dan teknik, mempelajari medan perang dan cuaca. Tapi sedikit lagi akan sampai ke Bukit Uhud itu, terjadilah suatu pengkhianatan yang besar. Abdullah bin Ubay dengan 300 orang pengikutnya menarik diri, tidak mahu melanjutkan perjalanan dan langsung pulang ke Madinah. Dia berkata, pendapat saya tidak dipertimbangkan, hanya kehendak paja-paja. Paja-paja iaitu anak-anak yang belum dewasa mengertikan apa-apa dalam bahasa Minang, sebagai kata ejekan. Saya tidak mahu mati koyol menghadapi musuh sebesar itu. Mari kita pulang. Tampaknya beliau telah memperhitungkan juga pengkhianatan Abdullah bin Ubay itu. Sebab meskipun pada mulanya pendapat Abdullah bin Ubay itu sama pendapat beliau juga sudah tidak percaya akan kesetiaan orang itu. Sebab itu beliau tidak ragu sedikit pun.
beliau pimpin terus kaum beriman yang setia, yang 700 orang itu. Asal orang yang 700 itu teguh mengikuti pimpinan beliau, mereka tidak akan kalah. Beliau mengetahui kelemahan pihak musuh dan kaum muslimin hendaklah teguh memegang persenjataan batin yang ampuh, iaitu sabar dan takwa. Di hujung ayat ini dikatakan bahawa Allah mendengar dan mengetahui, iaitu Allah mendengar kata-kata khianat yang keluar dari mulut Abdullah bin Ubay, dan Allah pun mengetahui betapa keteguhan hati Rasulullah meneruskan perjuangan. Rasul meneruskan perjalanan, tetapi perbuatan khianat Abdullah bin Ubay itu hampir pula mempengaruhi orang lain. Inilah yang diingatkan ayat yang selanjutnya. Ingatlah, tak kala dua golongan antara kamu hampir sama lemah, hampir saja lemah, Allah lah menjadi pelindung mereka keduanya, dan kepada Allah lah bertawakal orang-orang yang beriman. Ayat 122. Kerana 300 orang mengundur diri, maka dua kabilah Ansar, iaitu Bani Salmah dan kaum Aus dan Bani Hirasah dari Khazraj, timbul keraguan mereka. Kalau kita tinggal hanya 700 saja guna ke depan, dan disuruhnya anak buahnya itu berkumpul, dia sadarkan apa yang perang dilanjutkan keluar kota, lebih baik bertahan saja di Madinah. Dan mereka pun telah hampir hendak pulang saja. Tetapi di dalam mereka ragu-ragu itu, bertindaklah salah seorang pemimpin mereka, iaitu Abdullah bin Amar bin Haraman dari persekutuan Bani Salmah. Dia tampik mereka dengan berkata, ingatlah Allah, hai kaumku, jangan kamu kecewakan kaum kamu dan Nabi kamu. Mari kita berperang pada jalan Allah, atau kita bertahan sampai mati. Tidak ada kata lain. Tindakan pemimpin yang bertanggungjawab ini adalah hal yang amat menentukan pada saat yang genting. Perkataan Abdullah bin Amar yang pendek itu sangat mempengaruhi Bani Salmah. Semangat mereka bangkit kembali. Melihat itu, Bani Harisah pun bangkit pula semangat mereka. Biar bersama mati dengan Rasulullah, dan nama persekutuan mereka jangan dikotori sebagaimana yang diperbuat Abdullah bin Ubay yang telah mengotori nama pengikut-pengikutnya. Dan bilangan tidak lagi berkurang dari 700. Dan kalau hati sudah bulat, orang yang beriman mulailah menegak tawakalnya kepada Allah sebagai tersebut di hujung ayat. Demikian tinggi semangat sehingga antara orang itu terdapat tidak kurang dari 17 orang kanak-kanak yang usianya lebih kurang di bawah 15 tahun. Mereka tidak mau ditinggalkan, walaupun memikul tombak masih berat bagi mereka. Untuk menyenangkan hati mereka, mereka disuruh bergumul. Mana yang lebih kuat dibawa tampil ke depan, dan mana yang lemah disuruh bersedia-sedia di garis belakang. Ada seorang tua, Khaisamah namanya. Pada waktu peperangan Badar dahulu, dia berebut dengan puteranya hendak pergi, sehingga ayah dan anak membuat undian, lalu menang undian anaknya. Dia syahid di perang Badar. Tiba-tiba sebelum pergi ke perang Uhud, orang tua yang bernama Khaisamah itu bermimpi melihat puteranya itu bermain-main, bersukaria di sebuah taman yang indah di dalam syurga, memetik buah-buahan dan merenungi air jernih mengalir. Setelah anaknya itu melihat ayahnya, dia pun memanggil, ayah, anak anda di sini sekarang. Rupanya janji Tuhan tidak berlaku sebenar-benarnya pada diriku. Mari ayah, marilah turuti aku. Rupanya janji Tuhan telah berlaku sebenar-benarnya pada diriku. Marilah ayah, marilah turutiku. Dia tersentak bangun pagi-pagi, hatinya gelisah. Lalu dia datang menghadap Rasulullah SAW, minta dimasukkan dalam daftar untuk berperang ke Uhud. Dia berkata, ya Rasulullah, aku telah tua, tulangku sudah mulai lemah,
dan aku ingin sekali hendak menerima Tuhanku. Bawa aku serta ya Rasulullah, dan doakan daku moga-moga aku pun mendapat syahadah sebagai anakku dan hidup bersama dia di syurga. Dengan rasa terharu, Rasulullah mengangkatkan tangannya ke langit mendoakan Kasaimah tua agar permohonannya itu terkabul, dan dia pun turut berperang Uhud dengan gagah beraninya. Di sana doa Rasulullah terkabul. Kasaimah tua beroleh syahidnya. Satu macam semangat lagi ialah semangat Nuaim bin Malik. Dia datang kepada Rasulullah sebelum perang berkecamuk, lalu berkata dengan penuh keharuan, "Ya Rasulullah, aku ingin masuk syurga. Ya Rasulullah, demi Allah, izinkan aku pergi ke syurga. Bekalku ialah cinta kepada Allah dan Rasul. Aku sekali-kali tidak akan mundur bila berhadapan dengan musuh." Mendengar itu Rasulullah bersabda, "Engkau benar." Nuaim bin Malik turut dalam peperangan dan tidak mengenal mundur, walau setapak keinginannya meneruskan perjalanan ke syurganya pun terkabul. Ada lagi seorang pincang namanya Amir bin Juwarnah. Dia beranak laki-laki berempat. Keempatnya pergi berperang mengikuti Rasulullah ke Uhud. Setelah orang berangkat, dia mengikuti dari belakang. Anak-anaknya menyuruh pulang kerana mereka berempat sudah cukup. Lagi pula dia pincang. Dia tidak wajib berjihad. Tapi Amar pincang tidak merasa puas dengan penolakan itu. Lalu dia langsung menemui Rasulullah dan berkata, "Anak-anakku menghalang-halangiku turut berperang, ya Rasulullah. Padahal aku ingin sekali mati syahid, supaya dengan kaki pincangku ini aku pun dapat menginjak tanah syurga." Rasulullah SAW menjawab, "Tetapi sebenarnya engkau tidak wajib berjihad kerana cacat badanmu ini." Air matanya pun menggelanggang dengan jawab beliau sambil berkata, "Walaupun aku pincang ya Rasulullah, tanganku masih kokoh menetap leher musuh." Mendengar permintaan sesungguh-sungguh itu, menolehlah Rasulullah SAW kepada keempat puteranya dan berkata, "Biarkanlah dia, moga-moga Tuhan mengabulkan keinginannya." Keempat anaknya terpaksa mengizinkan dia, dan dengan pincangnya itu dia menyerbu musuh. Keinginannya dikabulkan Tuhan. Pada hari akan berangkat malam Sabtu itu jugalah Abdullah bin Jahsy mengatakan sumpahnya bahawa dia hendak menemui musuh besok. Dia berkata, "Mungkin besok musuh akan membelah perutku. Mungkin mereka akan mengerat hidungku dan memotong telingaku. Namun aku tidak peduli, aku akan tetap bertempur." Apa yang disangkanya itu memang terjadi. Dia bertempur dan dia pun membunuh musuh juga. Tetapi ada perang bunuh-membunuh dan terbunuh. Dia pun terbunuh. Perutnya dibelah, hidungnya dipotong dan telinganya dikerat musuh. Dia pun syahid. Inilah contoh betapa tingginya semangat pada waktu itu. Tetapi sayang sekali, perang Uhud membawa satu kekalahan yang tidak diduga, hanya oleh kerana salah satu sayap barisan melanggar disiplin. Ketika memulai peperangan, Rasulullah telah mengatur susunan pertahanan dan penyerbuan. Kompi yang mana menyerbu dan yang mana menjaga garis belakang telah diatur. Abdullah bin Jubair diperintahkan memimpin barisan 50 orang pemanah dan menjaga di lereng bukit Uhud. Mereka diberi perintah sekali-sekali tidak boleh meninggalkan tempat itu, sebab tempat itu adalah kunci pertahanan. Mana musuh yang mendekat, mesti terus mereka panah atau dilempari dari tempat itu. Rasulullah SAW bertitah, jangan diberi musuh itu lewat ke rusuk kita walaupun bagaimana. Kalau kamu mundur kerana desakan mereka kalian hentam dengan parah. Kalau kami maju, sekali-kali kalian tidak boleh turun dari pertahanan ini.
sebelum musuh hancur sehancur-hancurnya atau lari. Kalian baru boleh meninggalkan tempat itu setelah datang perintah dari aku sendiri. Beliau telah merasa puas dengan perintah demikian. Maka kepada yang lain diperintahkan pula, sekali-kali jangan kita yang memulai. Kita wajib tenang di tempat kita. Sebelum ada perintah dari Rasul sendiri, tidak boleh ada yang menyerbu. Setelah beliau memberi perintah-perintah, lalu beliau kenakan 2 perisai. Pertempuran terjadi dengan hebatnya. Musuh telah menyerbu 300,000 lawan 3,000 lawan 700 orang. Tetapi semangat yang 700 terlalu tinggi sehingga pihak musuh memandang seakan-akan mereka berhadapan dengan 7,000 orang, bukan dengan 700. Rasulullah menawarkan pedangnya pada siapa yang berani, asal saja hak pedang itu dibayar. Tidak boleh dipulangkan sebelum mencincang musuh. Tampil ke muka Abu Dijanah, diambilnya pedang itu dan dia pun menyerbu ke tengah-tengah musuh laksana panah lepas dari buang busurnya. Pembawa bendera Quraisy iaitu Talhah bin Abu Talhah, dia bersorak lalu menentang kalau ada pengikut Rasulullah yang berani berperang tanding dengannya, iaitu berdua. Maka menyerbulah Zubair bin Awam menjawab tantangan itu. Bersama-samalah kedua itu menyerbu untanya sekencang-kencangnya. Unta Zubair lebih kuat. Unta Talhah bersungkur jatuh. Zubair laksana kilat melompat turun terus menikam Talhah dan memotong lehernya. Ka'ab bin Malik, sahabat Ansar yang terkenal, bercerita, aku lihat dari jauh seorang musyrik menyerbu dengan kelengkapannya, lalu berhadapan dengan seorang Muslim. Berdebar jantungku melihat sebab kelengkapan mereka tidak sepadan. Alat yang di tangan di si Muslim hanyalah sebilah pedang. Setelah berhadapan, berdesak si Muslim mengayunkan pedangnya tepat pada bahu si musyrik, putus badannya dan mati. Dan kata Ka'ab bin Malik pula, aku kagum sekali dan aku tidak tahu siapa Muslim yang gagah berani itu. Setelah aku mendekat, disimbahkannya serban merah yang mengikat kepalanya, lalu dia berkata, aku Abu Dijanah, inilah pemuda yang dipimpin Nabi, yang dipinjam Nabi pedang beliau itu, yang beliau minta dibayar haknya. Apatah lagi Hamzah bin Abdul Muttalib, dia pun menyerbu laksana kilat, tidak tertahan-tahan. Mana yang bertemu disapunya, bergelimpanganlah bangkai di bawah kakinya. Tetapi Wahsy budak Habsyi kepunyaan Jubair bin Mut'im yang dijanjikan akan diberi kemerdekaan, bila datang membunuh Hamzah itu, melihat kesempatan yang baik ini. Sedang Hamzah menyerbu, dicobakannya lah kepandaiannya yang istimewa itu, iaitu melempar dengan lembing dari jauh. Lemparan cara Habsyi itu jarang yang tidak mengenai sasarannya. Hamzah jatuh tergelimpangan, perutnya kena sehingga terburai isi perut beliau. Hamzah mencapai syahidnya. Meskipun Hamzah telah mati, semangat perang kaum muslimin tidak mundur. Mereka bertambah mengganas, sedang semangat Quraisy sudah pulai patah. Mereka sudah mulai lari terbirit-birit, barang-barang rampasan telah berceceran dan beberapa bangkai mereka telah bergempangan. Cuma satu saja pahlawan Quraisy yang memimpin barisan berkuda yang tidak lari, tetapi setengah terkepung. Orang itu ialah Khalid bin Walid. Mundur tidak bisa, maupun maju pun tidak, sebab lereng bukit terjaga keras. Nyaris kaum muslimin mencapai kemenangan terakhir. Tetapi apa lacur demi melihat kaum muslimin yang menang memungeti kabar harta rampasan dan musyrikin telah bersimpang siur meninggalkan harta benda mereka. Si pepanah 50 orang di lereng bukit mulai goncang semangatnya dan mulai lupa disiplin. Mereka lupakan perintah Rasul
dan mereka pun turut sambil berkata, kawan-kawan telah mendapat ghanimah. Mengapa juga kita di sini? Dengan keras Abdullah bin Jubair menyeru mereka supaya ingat akan perintah Rasul, supaya bertahan, tidaklah mereka didengarkan lagi. Dan dengan turunnya mereka, pertahanan penting jadi bocor. Khalid bin Walid cepat bertindak menyerbu tempat tersebut. Khalid bin Walid, pemimpin tentera berkuda Quraisy, dapat merebut tempat pertahanan terakhir ketika itu sebab 50 orang pemanah turun dari sana mengejar ghanimah, takut ketinggalan, tidak kebagian. Bocorlah pertahanan strategi yang telah diaturkan Nabi. Tempat beliau berteduh memberikan komando segera diserbu oleh musuh. Sedang dari tadi perempuan-perempuan Quraisy bernyanyi-nyanyi untuk membangkitkan semangat berperang laki-laki mereka, kadang-kadang dengan kata-kata cabul. Kalau mereka menang, mereka akan disambut dengan pelukan dan ciuman dan kesetiduran hangat. Setelah benteng pertahanan Nabi diserbu, nyanyi mereka bertambah hebat kembali. Padahal tadinya mereka sudah lari. Keberanian kaum muslimin cukup besar mempertahankan Nabi mereka, tetapi seorang musyrik telah menyerbu ke tempat itu dan melemparkan sebuah batu besar ke wajah Rasulullah SAW, kena hidung beliau dan patah gigi saing beliau. Ketopong beliau sendiri membenam ke dalam pipi beliau sehingga terpancarlah darah. Yang melemparkan batu secara pengecut itu lalu lari dan bersorak-sorak meneriakkan bahawa Nabi telah mati, telah kena dan mungkin telah mati. Musyrikin menyambutnya dengan bersorak-sorak kegirangan. Setengah kaum muslimin sudah mulai kehilangan semangat sehingga ada yang lari pulang ke Madinah. Tapi Rasulullah SAW sendiri tidaklah beranjak dari sikap beliau yang gagah perkasa lantaran luka, patah saing, pecah hidung, robek pipi dan patah salah satu gigi jari beliau. Beliau berseru dengan gagah suaranya, "Mari kemari hai hamba Allah sekalian, mari kemari." Maka segeralah terkumpul 30 orang laki-laki. Tetapi musyrikin telah bersemangat kembali. Yang 30 itu mereka serbu pula. Pada saat itulah Talhah bin Ubaidullah dan Sal bin Hunayf dengan gagah perkasanya berdiri di samping kiri kanan Nabi. Satu anak panah menembus sebelah tangan Talhah bin Ubaidullah. Waktu itu menyerbulah seorang pemuda musyrikin ke dekat Nabi demi melihat Talhah tidak terdaya lagi kerana anak panah terselih pada lehernya, pada lengannya. Orang itu ialah musuh lama, Ubay bin Khalaf. Ubay telah bersumpah hendak membunuh Nabi dan merasa bahawa inilah saat yang sebaik-baiknya. Sampai menyentak pedangnya, ia tampil dan berkata, "Hai pembohong besar, ke mana engkau hendak lari lagi?" Tetapi Rasulullah menyambut musuh itu dengan tenaganya dan berkata, "Sayalah yang akan membunuhmu, insya-Allah." Lalu setelah Ubay mengangkat pedangnya hendak menghentam Rasulullah, beliau menyodorkan pula pedang beliau ke sebalik kantung perisai Ubay, menembus perutnya. Ubay pun jatuh tersungkur, memancar darah dari lukanya dan tidak berapa lama kemudian dia pun mati. Hanya sekali itulah tangan beliau sendiri membunuh musuh dalam perang selama hidupnya. Musyrikin terus menyerang, tetapi Talhah yang tangannya sebelah telah luka parah dan Abu Dijanah yang memakai pedang Nabi serta beberapa sahabat Ansar dan Muhajirin yang lain, tidak lebih dari 9 orang, menyediakan diri masing-masing mati terlebih dahulu sebelum badan Nabi tersinggung. 7 orang Ansar gugur di hadapan Rasulullah. Sahabat-sahabat sisa yang telah berserak-serak segera datang pula ke tempat pertahanan Nabi itu, memberanikan diri mereka biar mati terlebih dahulu sebelum badan Nabi tersinggung. Melihat kesediaan mati yang demikian hebatnya, musyrikin jadi bingung
yang tidak mengira sama sekali. Hal itu beliau perhatikan sebenar. Dan ketika itu pula lah beliau menyerahkan busur panahnya itu ke tangan Sa'ad bin Abu Waqqas. Panah dengan tepat, panah, kata beliau. Dan setiap saat membidikkan panahnya, beliau berdiri melihat kenakah sasaran itu atau tidak. Sedang Abu Talhah tegak mendindingkan dirinya agar jangan sampai Nabi kena oleh panah musuh. Dia pun memanah pula dan jarang yang tidak mengenai sasaran. Dia berkata kepada Nabi, "Aku cukup kebal, ya Rasulullah. Hadapkanlah aku ke mana engkau suka dan perintahkanlah apa yang engkau kehendaki." Kaum muslimin sungguh-sungguh telah sangat payah, namun semangat sekali-kali tidak patah. Dan dari keliling Rasulullah mereka mulai mendapatkan peribadi kembali. Tetapi kaum Quraisy pun tidak pula kurang keupayaan mereka. Mulanya sudah lari pontang-panting. Kemudian ada kesempatan menyerbu, dilihat pihak muslimin rupanya tidak bisa dihancurkan. Nabi mereka ternyata masih hidup. Melihat hal yang demikian, semangat mereka pun mundur. Mereka cukupkan sehingga begitu saja. Perempuan-perempuannya, terutama Hindun, isteri Abu Sufyan, memuaskan hatinya dengan membelah dada mayat Hamzah, lalu menguiskan dan memakan jantung beliau untuk melepaskan sakit hati. Setelah itu, mereka mengundurkan diri, dan dengan luka-lukanya yang agak berat itu, Rasulullah tetap memberikan komando. Beliau perintahkan Ali bin Abu Talib memperhatikan apa yang akan dilakukan musuh. Kata beliau, kalau mereka naiki unta dan mereka giringkan kuda, alamat mereka menuju ke Mekah. Tapi kalau mereka naiki kuda dan unta yang mereka giring, alamat mereka hendak menyerang Madinah. Kita mesti waspada dan segera kejar mereka. Kita hancurkan Madinah. Berkata Ali, setelah perintah itu aku laksanakan. Ternyata bahawa mereka naik unta dan mengiring kuda menuju Mekah. Kata Ibnu Ishaq, setelah Abu Sufyan hendak berangkat meninggalkan Uhud itu, naiklah dia ke puncak sebuah bukit, lalu menyeru dengan suara lantang, "Sekarang aku merasa senang. Perang berganti kalah dan menang. Kemenangan kami hari ini adalah tebusan atas kekalahan di Badar. Biarlah berhala Hubal tetap dalam kejayaannya." Mendengar seruan itu, Rasulullah menyuruh Umar menyambut. Berdirilah Umar dan menjawab, kata itu lekas, "Allah Maha Mulia dan Maha Tinggi daripada berhalamu. Bersamaan tidak ada orang-orang yang tewas di kalangan kami masuk surga dan orang-orang yang tewas dari kalangan kamu menjadi isi neraka." Umar pun menyerukan kalimat-kalimat itu. Lalu Abu Sufyan berseru, "Datanglah kemari, hai Umar." Nabi bersabda pada Umar, "Pergi temui dan periksai hendak mengapa dia." Dengan gagah berani Umar melaksanakan perintah Nabi. Lalu dia datang ke tempat Abu Sufyan itu. Abu Sufyan langsung bertanya, "Katakan kepadaku terus terang Umar, apakah Muhammad berhasil kami tewaskan?" Dengan tegas Umar menjawab, "Beliau hidup dan apa yang kamu ucapkan ini semuanya beliau dengar." Abu Sufyan menjawab, "Perkataanmu lebih aku percaya dan perkataan Ibnu Umayyah. Ibnu Umayyah inilah yang menyebarkan berita bahawa Nabi SAW telah tewas." Akhirnya berkata Abu Sufyan, "Antara orang-orang yang tewas yang demikian ada yang dikoyak-koyak badannya oleh barisan kami. Hal yang demikian tidaklah aku sukai dan tidak pula aku benci. Tidak aku melarang dan tidak aku menyuruh." Akhirnya sekali dia berkata pula, "Kita bertemu lagi di Badar tahun depan." Setelah perkataan itu disampaikan, Umar kepada Rasulullah SAW dengan tegas
beliau suruh jawab bahawa janji itu akan dipenuhi. Dalam pada itu, luka-luka Rasulullah diubati. Fatimah puteri beliau sendiri mencabut potongan besi ketopong dari pipi beliau dengan giginya. Beberapa perempuan ikut dalam peperangan itu guna mengubati yang luka. Antaranya ialah Fatimah. Demikian kisah ringkas tentang peperangan Uhud yang menyedihkan itu. Lalu datanglah ayat selanjutnya. Tuhan menyatakan perbezaan kemenangan peperangan Badar dengan kekalahan di perang Uhud. Sesungguhnya Allah telah menolong kamu di Badar, padahal kamu waktu itu lemah. Pangkal ayat 123. Kaum muslimin di perang Badar dibandingkan dengan musuh sangatlah lemah. Mereka hanya 313 orang, sedangkan musuh lebih dari 1,000 orang dengan perlengkapan yang lebih sempurna. Namun demikian, di Badar, kaum muslimin beroleh kemenangan gilang gemilang. Sebab di perang Badar, mereka sabar dan takwa. Sedang di perang Uhud, kedua perlengkapan batin itu telah hilang. Terutama mereka tidak taat kepada pemimpin. Sebab itu Tuhan melanjutkan sabdanya, dan takwalah kepada Allah, kerana dengan takwalah kamu akan dapat menyedari dirimu kembali. Dalam kalimat takwa terkandunglah kewaspadaan dan kesedaran kepada Tuhan, supaya kamu berterima kasih. Ujung ayat 123. Dengan takwa jiwamu akan tenteram dan barisanmu akan teratur. Dalam takwa terkandung ketakutan kepada Allah dan ketaatan kepada Rasul sebagai pimpinanmu, dan demikian kamu pasti memegang, dan lantaran menang kamu berterima kasih. Dengan sebab takwa, bantuan malaikat akan datang. Ingatlah tatkala engkau berkata kepada orang-orang yang beriman itu, tidakkah cukup bagi kamu bahawa Tuhan kamu akan membantu kamu dengan 3,000 malaikat yang diturunkan. Ayat 124. Sungguh, jika kamu bersabar dan bertakwa, walaupun mereka itu datang kepada kamu segera, sekarang ini juga Tuhan kamu akan membantu kamu dengan 5,000 malaikat dalam keadaan menyerbu. Ayat 125. Dengan kedua ayat ini, Nabi disuruh beringatkan kembali bahawa beliau pada waktu peperangan Uhud itu telah pernah menyampaikan kepada mereka bahawa meskipun mereka hanya 700 orang dan musuh lebih dari 3,000 orang, Tuhan akan mendatangi 3,000 malaikat sebagai pembantu, dan jika bertambah sabar dan takwa mereka, bahkan 5,000 malaikat akan datang menyerbu musuh bersama mereka. Peringatan kedatangan malaikat bagi orang mukmin bukanlah hal yang ganjil. Tatkala di Mekah, dalam surat Fussilat surah 41 ayat 30 pun Tuhan sudah memperingatkan bahawa orang yang tegak lurus, tidak membelok ke kanan dan kiri dengan imannya kepada Allah, akan turun pada mereka malaikat menyampaikan peringatan agar mereka tidak merasa takut dan duka cita. Apatah lagi dalam menghadapi peperangan yang hebat dengan selalu ingat kepada Tuhan. Kerana dengan sabar dan takwa, ruh insani menjadi naik martabatnya dan bersatulah malaikat kepada ruh yang demikian. Tetapi di Uhud, malaikat itu tidak datang, baik yang 3,000 ataupun yang 5,000. Sebab penampungan mereka dengan sabar dan takwa tidak ada. Padahal di perang Badar, sebagai kelak tersebut di surah Al-Anfal surah 8 ayat 9, Tuhan mengirim bantuan 1,000 malaikat kerana sabar dan takwa. Tidaklah Allah menjadikan yang demikian itu melainkan sebagai berita gembira bagi kamu, supaya tenteramlah hati kamu kerananya, dan tidaklah ada kemenangan melainkan dari sisi Allah yang maha gagah lagi bijaksana. Ayat 126. Ayat ini memperkuatkan lagi kepentingan sabar dan takwa
yang pada ayat 122 di atasnya pun ditambah dengan bertawakal sebagai pegangan teguh orang yang beriman. Asal sabar, takwa dan tawakal termasuk keteguhan memegang disiplin komando peperangan, tidaklah usaha akan sia-sia. Kemenangan mesti tercapai, malaikat pun turun. Tuhan telah menjadikan begitu. Adapun kemenangan bukanlah pemberian orang lain, melainkan akan dianugerahkan oleh Allah sendiri. Tuhan maha gagah, teguh disiplinnya dan perkasa menghadapi orang yang memusuhinya. Tuhan pun bijaksana, kerana dia hendak memotong sebahagian dari orang-orang yang kafir itu dan hendak mendukacitakan mereka, maka pulanglah mereka dalam keadaan hampa. Ayat 127. Dalam peperangan Uhud itu, menurut suatu riwayat yang terang kelihatan, mati ialah 18 orang kaum musyrikin. Tetapi menurut sesuatu riwayat lagi, mati dibunuh Hamzah bin Abu Talib saja 30 orang banyaknya. Besar sekali kemungkinan, demikian kata ahli tafsir dan setengah ahli sejarah, bahawa beberapa antara yang mati itu lekas-lekas mereka kuburkan dengan cara sembunyi, sebagaimana yang mereka lakukan kepada kaum muslimin sendiri. Bahkan tubuh Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib, paman Nabi itu, mereka toreh dadanya untuk mengeluarkan hati dan jantungnya, dan jantungnya yang masih panas bergerak-gerak itu dikuis oleh Hindun binti Utbah, isteri Abu Sufyan, untuk melepaskan sakit hatinya. Memang budak Habsyi, si Wahsy itulah yang membunuh beliau dengan melemparkan lembing dari jauh, suatu kepandaian istimewa orang Habsyi. Dalam ayat ini diterangkan bahawa mereka itu pulang dengan tangan hampa, sebab maksud mereka hendak menghancurkan Madinah, terutama membunuh Nabi Muhammad SAW, tidaklah berhasil. Benar kaum muslimin tewas 70 orang, tetapi kalangan mereka pun ada pula yang tewas, hampir separuh itu. Bagi kaum muslimin, tewas di medan perang, jihad fi sabilillah bukanlah suatu duka cita, tetapi suatu kesaksian syahid, sehingga Hamzah diberi gelar Syahidus Suhada, artinya tuan sekalian orang yang mati syahid. Tapi bagi kaum musyrikin, apa nama mati yang demikian? Tidak lain dari hanya menambah duka cita, dan boleh dikatakan hanya sekali itu saja ada sedikit kemenangan bagi mereka. Adapun buat peperangan yang selanjutnya sampai pusat wilayah mereka, negeri Mekah, ditaklukkan, adalah kekalahan saja berturut-turut yang mereka derita, sebab kaum muslimin pun sudah lebih teratur perangnya. Perang Uhud membawa pelajaran penting bagi mereka. Setelah perang selesai dan kaum Quraisy telah kembali ke Mekah demi melihat pamannya dikoyak-koyak orang dadanya dan 70 orang sahabat beliau tewas, beliau mintakan kutuk Allah terhadap pemuka-pemuka Quraisy itu sampai beliau berkata, "Ya Allah, laknatlah Abu Sufyan. Ya Allah, laknatlah Al-Haris bin Hashim. Ya Allah, laknatlah Sal bin Umar. Ya Allah, laknatlah Safwan bin Umayyah." Inilah kepala-kepala dan pemuka-pemuka Quraisy waktu itu. Pelaknatan Nabi itu dirawikan oleh Ahmad, Bukhari, At-Tirmizi dan An-Nasa'i. Tiba-tiba sesudah Rasulullah memohonkan laknat untuk orang-orang itu, datanglah ayat, "Tidaklah suatu jua pun hak bagimu apakah Allah hendak menerima taubat mereka ataupun dia hendak mengazabkan mereka, lantaran mereka itu adalah orang-orang yang zalim." Ayat 128. Maksudnya, janganlah Nabi SAW memohonkan kutuk untuk mereka. Hal ini adalah urusan Allah sendiri. Peperangan belum selesai pada hari itu, dan hari depan orang-orang itu Allah jua yang tahu. Allah yang akan menentukan siapa yang akan diberi taubat dan siapa yang disiksa. Memang perbuatan mereka itu zalim, jahat, tetapi hikmat tertinggi adalah pada Tuhan.
Dengan datangnya ayat itu, hanya sekali itu sajalah kata-kata memintakan kutuk laknat itu keluar dari mulut sallallahu alaihi wasallam. Dan sejarah selanjutnya menulis bahawa Abu Sufyan dan isterinya Hindun serta budak Habsi, si Wahsi yang membunuh Hamzah semuanya masuk Islam. Kepunyaan Allah lah segala yang ada di seluruh langit dan bumi. Pangkal ayat 129. Kekuasaan ilahi meliputi segenap alam. Segala sesuatu beredar menurut kehendaknya. Tidak ada yang tetap. Semuanya beredar menurut takdir yang telah ditentukan. Dia ampuni siapa yang dia kehendaki, dan dia seksa siapa yang dia kehendaki. Mungkin orang-orang ini yang memusuhi Islam kerana hawa nafsu dan perdayaan syaitan pada hari ini, pada hari lain dibuka Tuhan hijab baginya, dia pun bertaubat dan diberi ampun. Yang lain mungkin tidak demikian, sehingga mati sebelum sempat memperbaiki diri. Tetapi ampunan dan rahmat Tuhan sekali waktu dapat juga mengatasi murkanya. Dan Allah adalah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Hujung ayat 129. Semuanya ketentuan ilahi itu, baik menjatuhkan seksa ataupun mengurniakan ampun, adalah berjalan menurut hukum-hukum yang tertentu dan penuh kebijaksanaan pula. Tidak berapa lama sesudah perang Uhud, Khalid bin Walid dan Amru bin Ash telah berhijrah dengan sukarela dan sembunyi-sembunyi ke Madinah. Dan Abu Sufyan akhirnya bertaubat ketika putus penaklukan Makkah. Dan Wahsy lah yang membunuh Nabi palsu Musallamah pada zaman pemerintahan Abu Bakar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim.